Không chưa? Tôi không không à? Okay, stop. Okay, half squat jump. Ready? Go. Last 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, stop. Continue. Mountain climbing.
Ready? Go. Fatma, badan rendah sikit, Fatma. Five second more. Three, two, one. Okay, stop. Okay, cari tempat ah. Calf raise. 45 second. Ready. Go. Tak payah laju. Just buat slow. Yang penting rasa pada bahagian calf lah. Ten second lah. Three, two, one. Okay, stop. Next. Last one. Burpee. On your own 10 times. All right, good. Selain Dinesh, siapa lagi ada rasa sakit pada bahagian kaki? Especially pada bahagian hamstring, calf, high muscle. Siapa lagi ada rasa sakit kaki? Please respond. Saya coach dekat calf. Better than stop for two reasons. The first is that options allow you to profit from the market in. Puspa, yang lain okey tak? Coach, lepas buat ni ke? Ke sebelum ini? Sebelum ini. Oh, tak. Huh? Anything feel rasa macam kaki lenguh ke ataupun calf rasa macam tegang ke? Okay, macam tu sekarang dekat calf je lah. Ha? Rasa kat aku lutut. Dekat mana? Groin? Quadriceps depan ni. Quadriceps. Sama kot, saya pun quadriceps juga. Quadriceps. Alright. Lagi. Lepas tricep. Dekat mana? So most of you. Saya shin. Bagian quadriceps lah depannya. Okay. Some of you bagian spine. So apa maksud tu? Tak strong coach. Saya tidak fit. Bukan tak fit, bukan tak strong. Masalahnya bukan tak fit, bukan tak strong. You are physically already fit already. Dah strong dah. Tak tahu apa masalah dia. Muscle keras. Sebenarnya memang maybe lama rehat coach. Memang buat betul kat situ. Lama rehat tak juga sebab kita dah start berapa minggu. Untuk exercise bahagian tu memang buat dengan yang betul lah coach. Itu mungkin betul. Mungkin betul. Hampir betul.
Tapi nak jawapan yang tepat lagi. Siapa boleh jawab ni? Tepat lagi ya. Okay, you do after you spend 2 or 3 weeks exercise intensive, lepas tu kamu akan rasa bahagian sakit. Kaki rasa sakit, calf, hamstring, gluteus, gastrocnemius, tibialis. So apa masalah? Tak dapat? Saya... Glycogen tambah. On the way fit, coach. On the way. On the way fit. Sebenarnya dah fit dah. Tadi istilah on the way fit. Tak cukup warm up dengan cooling down ke, coach? Tak. Tak juga. Awak tak buat warm up dan warm down ke? Apa sebab? No, saya just cakap saya mana tahu kan kalau tak cooling down tersakit. So, kalau kamu ada buat warming up dan warming down, ada masalah tadi show. Sekarang kamu fit apa semua, tapi still rasa sakit. So, this is maksudnya what you do and what you did from this whole week exercise ni, dia disebut effect of training. Effect of training. So apabila rasa sakit tu, so maksudnya ada effect pada latihan tu lah. Ada effect pada bahagian yang kita latih tu. So this mean mungkin minggu pertama, minggu kedua kamu akan rasa sakit. So lately nanti lama kelamaan nanti, so slowly better and better and better. So mungkin for first week or second week you do 20 times 2 set feel hard. Maybe next time nanti rasa buat 5 set, 6 set dah rasa macam easy lah. So because of effect of training and because of training apa? Adaptation. Okay, training adaptasi. Okay. So sebab itu kita kena ada loading, kita kena ada set, kita kena ada dia punya consistency. Fokus untuk SNC aja. So sebab itu yang ada ada rasa sakit rectus femoris, semitendinosis, apa gluteus, bahagian bicep apa semua, actually standard. So hopefully kamu dah ingat nama ni eh. Semua ni eh. Okay. Kejap lagi coach akan tanya seorang-seorang. That's true. Kejap lagi coach akan tanya seorang-seorang. Ini masa apa? I give you 30 seconds to remember all of this masa, part of masa. 30 seconds. So later, mungkin seorang ada dua part lah. Okay. So start 30 seconds from now. You study, you tengok. Lepas tu nanti coach akan tanya satu-satu nanti. This part is what muscle. And no Google lah. Jangan Google. Okay. Jangan Google. Okay, enough. Lama sangat. Okay, dekat sini dah ada jawapan dia. Okay, coach nampak ke? Siapa tengok handphone? Okay, dah ada jawapan dia. So, kita akan start by Puspa, Timun, Huiping and Andiru. Coach akan tunjuk lah, tak kisah mana-mana. Okay, sebut masa apa. Kalau betul, dapat 1 star. Okay, so maybe setiap orang jawab 2 soalan. Oh, Abinesh terus padam ke video Abinesh? On video ke Abinesh? Abinesh buat apa tu? Okay, kita start dengan Puspa. Okay, Puspa. Yeah, Puspa is what muscle? Alamak. Apa ni? Puspa. Bukan. Tak tahu lah. Lagi dia pas. 10 second. Ha? 2, 3, 4. Awak sebut je apa? Tu. Tibialis tu kan? Tadi. Tibialis anterior ni? Yes. Salah. Rectinaculum. Okay, salah. Okay. Okay, Jingguan. This part is what muscle? Tak tahu lah aku. Vastus medialis. Okay, di bahagian dalam.
Okay. Sweeping. This part is what muscle? Tu. Tibialis anterior. Peroneus longus. Next. Amir. This part is what muscle? Apa tu? Yang lain dia, yang lain dia. Come on. Two. One. Okay, stop. Tibialis anterior. Ayo tak lah. Main tembak. Okay. Cepat. Saya kena. Saya ke, Coach? Ha. Abi. Sartorius. Sartorius. Bicep femoris. Tak ada betul. Okay, Dinesh. This part is what muscle? Gluteal medius. Dinesh. Gluteus medius. Come on. I ask for Dinesh. Yang lain dia. Coach patut dekat video. Three, two, one. Gluteus medius. Sepada jawab tadi betul. Okay, next. Amirul, tapi tak ada markah sebab bukan awak punya turn. Okay, Amirul. Yang ini, lilitan panjang ni. Ada ke? Dia panjang ni. Daripada gluteus sampai ke lilitan pada bahagian patella ni. Hello, on the mic though. On the mic though. Ah, nama dah ada situ. Tiga. Dua. Satu. Sartorius. Okay, last one, Puspa. Kus, tanya yang senang sikit. Tak ada, yang senang kau simpan. Okay, Puspa. This one. Alamak. Kecil. Tanya lah atas sikit. Gastronomy tu tak tahu. Hah? Yang banyak answer? Gastronomius tu. Two, one. Gastronomius, salah. Hemitendinosus. Next, Jingwen. Lipat. Bahagian utama ni, masa utama ni. Gross muscle ni, apa ni? Jingwen. Rectus femoris. Wow. Good. Dapat satu bintang. Next. Coach, senang sikit, Coach. Tak belajar, saya sugat. Aduh, tu senang tu. This one. From middle, dia sebelah dalam ni. Saya dalam bicep femoris. So sebelah ini apa? What is called? Peroneus longus. Tak, bukan. Apa? Come on. 3, 2. Rectus medialis, coach. 1, rectus medialis. Semi-membranous. Kalau rectus medialis, dia bagian, kalau medialis tu apa? Tengah. So ini tepi. So kamu kena ingat tu je. Semi-membranous. So Amir, yang ni masa apa? Amir tu. Oh. Jadi. Hah? Ini paling senang ni? Apa tadi tu? 3. 2. Amir. Apa? 3. Dah. 1. Baik, apa dah? Gluteus medius. Salah. Amir tu. Achilles tendon.
Tender. Abinesh, this part of mata, panjang ni, ke bawah ni. Ini. Abinesh. Hey guys. This part. Okay. Oh, bantai dia apa? Oh, tembak je. Tembak eh. Patela. Patela. Kan patela. Patela bukan tu, guys. Ya, tembak dia bantai. Bantai ya, guys. Tibialis. Eh, dah ada. Tibialis anterior. Dinesh. Dinesh bagi ni lah. What muscle is this, Dinesh? Lama sangat. 3 2 1 step vastus lateralis. Okay, last one. Amirul, quitting sudah tadi? Along, on mic long. Amirul, yang ni apa? Mana? Itu di bawah semi membranosus. Tu gastrocnemius. Bukan. Jangan, jangan. Oh, tembak je. Patela, patela. Patela, bukan, bukan. Mana? Jangan, jangan. Betul lah kot. Ni, ni. Betul lah tu. Gastrocnemius. Eh. Yakin. Betul lah, coach. Gastro. Gastrocnemius. Oh, gracilis. Gracilis. Huting dah tadi ya? Huting, belum kan? Saya belum jawab, coach. Yang ini apa? Gluteus maximus. Okay. Well, lagi dua saya punya, coach. Ini saya, coach. Patela, coach. Yang ini senang. Yang ini senang. Sebab itu kau tak nak bagi. Yang ini pun senang. Tak, minggu depan quiz lagi. So, Jingguan dengan Wipeng, satu bintang. Satu bintang. Tak ada bintang. So itulah dua itu effect of your training and training adaptation tu yang kamu akan rasa sakit pada bahagian part masa tertentu tu. Okay, so untuk program ke depan, let's go share untuk program ke depan. So ini program ke depan slightly easy sekalah. Okay, dia tak ada kritikal sangat, tak ada orang dengan sebab kos tahu badan kamu rasa sakit apa. So minggu depan banyak pada cuma satu sesi je yang warna merah ni, yang ni fast continuous kan. So yang ni is good quality of training lah. So satu sesi ni je. Okay, so yang lain tu just biasa je. Sunday 30 minutes of the 30 meter screen, 30 minute regeneration. Lepas tu continuous to 50 minit. Okay, kalau rasa fresh boleh go to 50 minit. If you feel tired, go to 50 minit. Okay, so depend pada masing-masing. Okay, next. Hari Selasa, back to 50 minit and 50 minit regeneration. Lepas tu yang satu sesi ni, pas continuous run. Lepas tu easy. And on weekend macam biasa, sambung untuk RST or long run. And still keep continue kita punya 3 session untuk SNNC setiap hari Ahad, Selasa and Khamis. Okay, untuk minggu depan.
So yang ni mungkin flexibility, yang ni total body workout. So yang ni maybe dumbbell nanti. Okay. So yang tu ikut sama dengan. Kecuali whipping, cuma beza sikit. Whipping nampak tak bahagian awak ni? Nampak, coach. Okay, so you more spend of your workout with skipping and step up. Okay, untuk step up ni, tahu tak apa, macam mana buat? Skipping tak ada masalah kan? Awak ada kan skipping? Okay, skipping ada. Okay. So, untuk step up ni, pernah buat naik turun bangku tak? Naik turun tangga? Naik turun bangku? Okay, so your exercise untuk quarantine dia. So you do untuk step up ni 15 minutes step up. So naik turun bangku. So ketinggian tu tak terlampau tinggi sangat, tak terlampau rendah sangat. About 30 cm dia punya ketinggian tu. Awak boleh cari box ataupun kalau kursi tinggi sangat. Terus katil boleh tak katil? Katil ada tilam tak? Ini. Oh, cuba berdiri sana. Popo. Tengok. Ya, diri lo. Popo. Rendah sangat. Kalau bawah lutut, okey. Buat 30 cm. Yang tu okey. Katil okey. Yang tu boleh. So you can do 15 minit atau ikut yang ni lah. So naik turun bangku, okay? Pasti bro, pasti ikut kuku. Exercise lo for keeping dua-dua exercise ni dia. But intensity duration tu berbeza untuk setiap hari tu. So untuk minggu depan overall slightly training a bit low sikit lah. Okay? So kebanyakan cover long and fast continuous je. So interval apa semua tak ada sebab kau nak bagi recovery lo bahagian badan semua orang yang rasa lengah-lengah, rasa sakit apa semua. Okay, kita akan come back balik. Sakit lah. Alright. So yang tanya program tu nanti kau akan share dalam kita punya group. Okay, so any question? Tak puas hati dengan makan quiz? No. Boleh cuba ulang eh? Tak apa coach. Semua sama je. Tak apa coach. Ni dah cukup jujur lah ni. Jujur lah. Okay. Alright, so ada apa lah yang tu tadi tu check apa pun. Untuk your knowledge lah. Just tambahan je. Selain daripada exercise tu, at least kamu ingat kat bagian masa mana. So, lower body. So mungkin apa body nanti kita akan buat lagi lah. Untuk apa body exercise kat belakang ni apa latissimus dorsi, trapezius, you have biceps, you have deltoid muscle, pectoralis major dekat mana, pectoralis major dekat mana, tak tahu. So you have abdominal muscle, yang tu nanti kita akan masuk pada apa body exercise. Okay, so Wiping, any question? No boss. Amirul? No boss. No question. Amir? Tak ada question. Tak ada question. Mama? Tak ada question. Iman? Tak ada question. Iman Google lah tadi. Ha? Google lah. Buka Google lah. Google? Okay. Right. So kita jumpa lagi untuk minggu depan hari Ahad nanti kita. Okay. Happy progress. Jangan lupa wakilkan. Thank you coach. Thank you coach. Alright. Okay. Thank you. Kau boleh rehat.